Okay, hari ni kita nak buat challenge primary weapons only. Ha. Ding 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 ding. Rocket League Lama Rama. Ni makeshift tak boleh. Weapon ni primary pistol tu boleh lah. Primary juga. Primary A boleh juga. Stick drift lagi. Janganlah gerak sendiri bijak. Okay, kita dah ada primary pistol dengan primary A. Kita tinggal nak cari primary shotgun je. Mana primary shotgun? Oh, bandage. Apa tu? Apa ni? Nishi revolver. Nishi revolver. Revolver biasa tak liga. Itu mechanical. Pump pistol.
Mana primary shotgun ni? Makeshift revolver. Makeshift shotgun. Mana primary shotgun lah. Makeshift lagi. Mana primary shotgun ni? Gana pula. Ni satu masalah ni. Kita nak kena cari ni. Ah, kita craft je lah. Malah. Kita kena cari. Cari tulang. Bukan curi tulang, cari tulang. Orang ni jual tulang. 1, 2, 3, 4. Oh sabar. Kita buat challenge kat dia. Craft an item out of animal bones. Boleh boleh. Oh Allah, ada kawan kita kena laser. Craft jadi primer shotgun warna biru. Sekarang kita dah ada primer shotgun. Oh, ada orang tembak tadi tadi. Tu orang baik. Bipot ni jap. Okay lah. Edit lah. Ya Allah. Suara aku dari belakang ni. Ih, dah crack dah. Dah tak nampak ke mana. Spend bar. Spend bars. Aduh, jatuh pula. Tengok. Oh, kini ada orang kat supply drop ni. Crack teruk. Mantap, assist lah. Ini ada orang yang two health. Kita kena heal up ni. Ini nombor satu.
Oh, ini ada orang. Saya dah boleh mati. Tak apa, ya. Mati pun matilah. Entahlah. Okay, jom, jom. Kita kena serius sikit. Okay, elimination. Okay, ada orang. Oh, ada dua. For elimination. Kau ni kuat. Jangan kau nak serang aku dari belakang, bijak. Okay, ada 8 orang. Okay, ha? Kau kena SMG eh? Tunggu, tunggu. Ha, kejap. Aku mana ada SMG? SMG kan cari primal SMG. Okay, ni ada orang. Okay, dah mati. Terus, ni ada orang lain. Oh, tak ada max dah. Kita tak ada match macam ni. Tak ada match. Strategi 2. Ui. Tada. Okay. Lagi satu elimination kita dapat 10. Okay, mana lagi seorang? Cok, ini OP.
Oh, keserap di belakang. Ada apa? Ih, benci betul lah orang serang belakang ni. Eh, tapi tak apa. Kita dah ada 10 elimination. Mana kau kelak? Pasal ni. Tengok aku dulu kau. Aku tengok. Ha, ambil kau. Ha. Shotgun aku macam tu je. Oh, tak apa tak apa. Kita dah nak menang. Lagi 1 minit. Ninja ni. Aduh, sakit. Mati kau. Yes, kita menang. Then Rocket League kah? Then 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 then. Mantap. Ha, sekejap kita main match speed. Kita ada 12 elimination. Kita ada 7 assist, accuracy 12%. Oh, team rumble memang tak ada revive. Damage to play 1799, headshot 2 je. Distance travel 3 km, materials gadget 1802. Materials use 1610. Damage taken 1098. Hit 145. Damage to structures 7036. Kita dapat double digit, double healing, shotgun expert, shotgun specialist dengan headshot. Mantap. Okay gang, itu je untuk hari ni. Kita celebrate sekali lagi dengan Rocket League kau. Oh, lupa nak bagi tahu. Kalau kau nak dapatkan barang-barang Rocket League, korang boleh main game. Nama game tu Rocket League kan. Korang buat challenge kat dalam Rocket League tu. Nanti korang akan dapat hadiah kat dalam Rocket League dan juga Fortnite. Barang-barang dia contoh macam ni kan. Black Bling ni, nama dia Turbo Ball. Yang ni rap Rocket League, nama dia Zumi. Yang ni lagu dia Everybody Dance. Yang ni loading screen dia, loading screen lama-lama. Ada satu lagi, di spray. Mana spray? Ada satu spray ni. Sekejap tak aku search. Tak aku search. Dekat ni. Battle Ball. Ni pun salah satu daripada hadiah tu juga. Ini lama-lama kedua. Okay dah. Itu je lah untuk hari ni. Jumpa korang dalam video seterusnya. Okay gang, bye bye. Bye bye.